Makai lo. Ami uma. Makai semua makai. Apa? Wow. Oh, check ke order name tag ah. Wow, khen hao. Khen hao. Khen hao, hao liang. Ai ngam ka China sia ni. Wow. Name tag ba. Oi, bel ni. Mau sign lagi. Ini More written to HQ. That is 6-7. Okay, boleh. Oh, ambil. Coba, wow, syukur. Ceng, ceng, ceng. So fast I get my name tag. Let's check, bebe. Let's check bebe andwa muka ku ni. Wow. Pak security. Iya, Bu. Aku nak bakso ba. Oh, ini mau kasih pulang lagi sana. Wah, mau kasih pulang lagi. Entah. Allah kenapa? Kenapa muka kamu begitu? Entahlah. Gambar begini. Macam artis loh. Ini macam mana mau dapat nih? Ini saya beli di sini. Oh, ini pun cantik juga bana. Itu lah buang punya lenet. Kenapa kau buang? Hah?